Bila berkaitan dengan ayat mutasyabihat ini Syah Wali Waliullah Al-Qindahlawi menyebut di dalam kitabnya Hujjatullahil al Balighah. Dikata berdasarkan kepada tidak dinakalkan sama ada daripada hadis Nabi ataupun para sahabat mengatakan wajib mentakwilkan ayat-ayat Quran yang berkaitan dengan ayat mutasyabihat. Tak wajib takwil. Yang ketiga saya nak sebut Seseorang itu masuk Islam Itu secara pasti Bila mengucap Dengan dua kalimah syahadah Sebagaimana yang disebutkan tadi Bila orang itu mengucap dia kira Islam kan Pasti dia Islam kan Nak menuduh dia kafir Dengan cara pasti juga Dengan cara yakin juga Bukan dengan cara zon Dia tak boleh dengan satu andaian sebab itu para ulama menyebut kalau seluruh jalan-jalan seluruh seluruh ruang mengatakan seseorang itu kafir. Cuba-cuba ulama ada jumpa satu ruang, satu jalan kata tak kafir. Ulama ahli sunnah jemaah pegang hak satu. Bukan pegang hak banyak tu. Apatah lagi di dalam isu ini Memang orang yang mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala berada di atas daripada arash itu memang dapat pendapat hujah dalil daripada Quran dan hadis. Macam mana boleh kita kafir? Macam kita kata, buat contoh tadi. Dalam mazhab Hambali ada pandangan daripada ulama mereka mengatakan tiga sembahyang ni kafir. Tetapi jumhur ulama tak berang Syafi'i, syaf Syafi'i, Maliki, Hanafi tak kata kafir. Mereka panggil orang yang Alfi, orang yang melakukan maksiat bukan kafir Apa tak lagi yang kita sebutkan tadi dalil yang mengatakan Allah Taala berada di atas arah itu disokong oleh Quran, disokong oleh hadis Nabi dan disokong oleh pendapat ulama yang begitu banyak. Macam mana nak kata kafir? Kalau saya nak baca pada malam ni tentang dalil-dalil Dhal Allah Taala tahara tu dah tuan-tuan selalu dengarlah tuan-tuan kaji jadi jemur sekadar ulang malik dia saya baca mengkaji saya jumpa sanak yang sahih daripada kenyataan Imam Malik yang mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala berada di atas arasnya berada di atas aras dengan zat bukan dengan ilmu ilmu maknanya bersama dengan makhluk banyak orang sebut golongan salafi bukan salafi salah pi pegang tafsir ayat secara zahir tuan-tuan selalu dengar tak? demo ni, puak-puak ni pegang ayat secara zahir <coughs> sedangkan di dalam mereka mentafsirkan ayat Al-Quran inna Allah ma'ana ma'akum aina ma'atakunu wahwa ma'akum aina ma'atakunu min hablil warid Allah Ta'ala bersama dengan kita bersama dengan kamu kan ayat Al-Quran kan lepas tu Dekatnya Allah Ta'ala tu Seumpama Urat leher ha, kalau gitu Allah Ta'ala dekat tengkok Siapa yang pegang ayat surah saya Kita ke dia Sedangkan Di dalam kitab-kitab Tafsir Termasuklah Di dalam kitab Tafsir Maturidi Dipanggil Ta'wila Ta'wila tu ahli sunnah ha, dalam muzakarah tu saya tunjuk kitab tu Termasuk Abu Mansur Al-Maturidi Tidak mentafsirkan Sebagaimana yang mereka faham Abu Mas'ud Al-Maturidi sendiri kata ayat-ayat ini tak termasuk ayat mutasyabihat yang pertama. Yang keduanya maksud bersama di situ apa dia? Bersama di situ adalah di sudut ilmu. Jadi pihak yang mengatakan kita pegang ayat secara zahir, mereka pegang secara zahir. Bila berkaitan dengan ayat mutasyabihat ini, Syah Waliyullah Al-Kandahlawi menyebut di dalam kitabnya Hujjatullahil Balighah. Dikata berdasarkan kepada tidak dinakalkan sama ada daripada hadis Nabi ataupun para sahabat mengatakan wajib mentakwilkan ayat-ayat Quran yang berkaitan dengan ayat mutasyabihat. Tak wajib takwil. Bila kita kata tak wajib, orang nak takwil hukumnya harus. Bila takwil hukumnya apa? Harus bukan wajib. Jadi kalau kita kata orang yang selesa dengan kaedah pegangan takwil dia takwil eh takut orang keliru. Bagi golongan-golongan yang tak nak takwil, maka dia tak pegang dia tidak takwil. Adakah tidak takwil ayat itu nak mentasyabuhkan Allah? Nak mem memujasimahkan Allah dengan baharu tidak? Sebutlah apa-apa. Sebab itu Maulana Syekh Waliyullah kata tak ada beza dengan istiwa dengan sama dengan basir tak ada beza dengan dohak kan ada dalam hadis Nabi dalam hadis Allah Ta'ala ketawa kan